buat sendiri. Nah saya gitu nih, ayam. Aku. Bila mandu nih? Wei, apa yang kamu buat? Bila mandu di? Hei, bila si kai kai nampul nampul cuma kari kau leh. Mau faham jam tahu tak? Kau nampi ngok? Hai hai, happy holiday. Happy holiday. Lu kan nak buat apa nak pakai iPhone tu? Siapa beta ya? This is my ex-girlfriend. This is my car. This is my lala. Apa sih? Namun kawak singgi cari sih sing mian lede. Yang sing yang tunggal deh. Saya dari yang sing yang malam deh. Ayo blog tu thagak thagak mian. Hai mian, macam mana macam hai hello. Ayo blog, ayo nikita dalam sini thagak lagi apa? Ayo blog tu. Nama. Ichen je, ichen game ting blog, ichen. Saya bosan leh, bukti asal leh ni. Kau sangat sih kan, namun tu macam tu ni. Yang kalau, boleh dia open mata awak macam. Cagi mana pak? Hello, ni jadah ni, taro men. Siapa lagi? Cagi taro romen je leh dia. Taro romen, taro saya jangan biro sendu men. Cepai, kui taro sendu tu nama lo. Ay taro sendu nama. Jangan cagi cepai, aduh, cepai tak tahu. Kacang tu. Taro mana nama kau? Kanogi, kamu akan singgah mana macam tu? Oh, ada yang sangat tori, ma'am. Kan Joseph hai tu. Taro mana hai? Ma'am hai untuk tahu belum? Pen YouTube tu channel yang ada hai taro. Taro ke taro game? Kut, lan kanu. Hello. Kau tahu kan? No. Swing. Si. Nang di toy tro. Yare. Swing tak kita tori. Kau lama ni besar. Lama pukam. Apa thaban isok ke thaban cung ni? Apa thaban cung ni? Hey.